Sejahtera, nama saya Nur Farah Hanis Medi Mazuki, nombor metrik saya 2219008 Jabatan Kemajuan Masyarakat atau KEMAS, pada asalnya dikenali sebagai bahagian pelajaran dewasa dan ditubuhkan secara rasmi pada tahun 1961 oleh yang amat berhormat Tun Abdul Razak bin Husim di Rumah Persekutuan penubuhan ini berpunca daripada dapatan bancian selepas merdeka 1957 yang menunjukkan hampir 2 juta orang dewasa dan 2 juta orang kanak-kanak berumur antara 10 hingga 14 tahun masih buta huruf. Masalah ini dilihat sebagai penghalang utama kepada agenda pembangunan negara. Persidangan Pembangunan Masyarakat yang diadakan pada tahun 1993 dan 1998 telah mencetuskan idea untuk menubuhkan bahagian pelajaran dewasa. Pada tahun 1960, Kabinet meluluskan kertas cadangan untuk memberi keutamaan kepada pendidikan asas rakyat luar bandar khususnya untuk membasmi buta huruf dan memberi pengetahuan membaca serta menulis rumi kepada bukan Melayu gerakan pembasmian buta huruf yang dilaksanakan selama 15 tahun melalui pelbagai program seperti kelas asas membaca dan menulis, kelas bahasa kebangsaan serta kelas bahasa Rumi. Hasilnya, kira-kira 500,000 orang pelajar mendapat manfaat setiap tahun. Permintaan yang semakin meningkat turut membawa kepada pengambilan guru secara besar-besaran, sekaligus membuka peluang pekerjaan yang baharu. Selain itu, latihan berperingkat diberikan kepada tenaga pengajar sehingga melahirkan kurikulum kelas dewasa yang lebih sistematik. Kaedah pengajaran serta merangkumi pendidikan 3M serta kaedah zakbah yang dimudahkan bukan sahaja menekankan literasi tetapi juga memberi bimbingan dalam aspek kehidupan seharian seperti pertanian, kesihatan, rumah tangga dan pendidikan anak. Seterusnya, bahagian pelajaran dewasa memperkenalkan kelas ekonomi rumah tangga ERT yang memberi pendidikan asas membaca, menulis dan mengira di samping bimbingan dalam pengurusan rumah tangga serta penyediaan makanan yang bersat. Pada tahun 1968, kelas agama Islam KAI dan kelas belajar jawi KBJ diperkenalkan untuk menarik minat golongan yang berumur sekaligus memberi bimbingan agama. Program KAI ini berjaya melatih lebih 118,000 pelajar melalui hampir 5,000 kelas di seluruh negara. Menjelang tahun 1969 pula, kelas latihan kemahiran pula diwujudkan bagi membekalkan kemahiran vokasional selain membasmi buta huruf antara bidang yang ditawarkan termasuk mekanik, motosikal dan bon, elektronik radio dan televisyen, kimpalan pertukangan kayu dan rotan, jahitan pakaian lelaki dan perempuan dan dana rambut, solekan serta pertukangan rumah. Pada tahun 1970 pula, bahagian pelajaran dewasa telah distruktur semula menjadi bahagian kemajuan masyarakat yang dikenali sebagai kemas selaras dengan pelaksanaan dasar ekonomi baru. Peranan utamanya adalah mengubah sikap masyarakat luar bandar agar menerima arus pembangunan serta terlibat aktif dalam usaha meningkatkan taraf ekonomi keluarga dan komuniti. Pada awal 1990-an pula, Kemas menubuhkan kepada pembangunan sumber manusia melalui pendidikan tidak formal, pendidikan sepanjang hayat. Program yang diwujudkan termasuk pendidikan literasi fungsian PLF, Tabika, Taska, Pendidikan Kesejahteraan Keluarga PKK, PK, Kelas Bina Insan, Gerakan Desa Wawasan GDW, Kelas Literasi Komputer dan Perpustakaan Masyarakat. Memasuki tahun 2000 pula, Kemas memberi perhatian kepada pembangunan teknologi maklumat ICT, pembangunan insan dan pengupayaan masyarakat pada tahun 2002, struktur kemas disusun semula bagi memperkukuh peranan selaras dengan misi nasional. Antara fokus utama sepanjang tahun 2001 hingga 2009 ialah meningkatkan pengetahuan dan inovasi negara, memupuk minda kelas pertama serta menangani ketidaksamaan sosioekonomi. Program yang dijalankan merangkumi gerakan daya wawasan, pendidikan literasi komputer, pendidikan kesejahteraan keluarga, pendidikan kemahiran, pendidikan literasi fungsien, pusat sumber, tabiqah, kaskah dan program makanan tambahan untuk anak-anak. Sekian saja latar belakang kemas yang merupakan satu organisasi yang masih berdiri sehingga ke hari ini. Ayah saya akan mulakan dengan asas penubuhan kemas dan bagaimana asas penubuhan ini masih relevan dengan masyarakat moden pada masa kini. Kemas ditubuhkan dengan tujuan untuk membantu pembangunan masyarakat khususnya di kawasan luar bandar. Antara matlamat utamanya ialah untuk membasmi kemiskinan, meningkatkan taraf sosioekonomi rakyat serta menyediakan pendidikan awal kanak-kanak melalui tabika dan taska kemas. Selain itu, kemas juga berperanan dalam memperkasakan wanita dan institusi keluarga serta membentuk masyarakat yang berdaya saing dan berdikari. Asas penubuhan ini jelas selari dan bertepatan dengan pembangunan insan dan sosial bukan sekadar memberi bantuan kebendaan. Dalam konteks masyarakat moden, peranan kemas masih sangat relevan terutamanya dalam aspek pendidikan awal kanak-kanak. Pendidikan awal kini diiktiraf sebagai asas yang penting dalam pembentukan sahsia dan perkembangan kognitif kanak-kanak. Tabika Kemas Tabika Kemas memberi peluang kepada golongan B40 untuk mendapatkan pendidikan awal yang berkualiti tanpa yuran yang tinggi sekaligus mengurangkan beban kewangan keluarga. Selain itu, kewujudan Tabika Kemas dan juga taska juga menyokong keperluan ibu bapa yang bekerja selari dengan perubahan gaya hidup masyarakat hari ini menariknya perkhidmatan kemas ini bukan sahaja menjadi pilihan masyarakat luar bandar malah golongan B40 yang berada di kawasan bandar turut bergantung kepada institusi ini ini membuktikan bahawa asas penubuhan kemas masih kekal relevan pada masa kini Seterusnya, saya akan menerangkan mengenai bagaimanakah kemas memastikan mandat tradisionalnya terus dicapai selari dengan keperluan masyarakat pada masa kini. Antara langkah utama yang dilaksanakan ialah dengan mengadakan sesi soal jawab dan mendapatkan maklum balas secara langsung daripada peserta yang mengikuti kelas atau program kemas. Melalui sesi ini, pandangan dan pengalaman peserta ...dapat dikenalpasti bagi mengilai keberkesanan program yang dijalankan. Maklum balas tersebut digunakan untuk menentukan sama ada ilmu dan perkhidmatan... ...yang ditawarkan dan dibekalkan benar-benar memenuhi keperluan masyarakat semasa. Uh, pendekatan ini membolehkan kemas menambah baik uh, kandungan program agar tidak ketinggalan dengan perubahan sosial dan gaya hidup masyarakat moden. Selain itu, Kemas turut menjalankan kajian terhadap kumpulan berkepentingan termasuklah ibu bapa, pelajar, alumni dan alumni Kemas. Kajian ini penting bagi menilai impak program bukan sahaja dalam jangka masa yang pendek, malah dalam jangka masa yang panjang terhadap pembangunan sahsia individu dan community. Menariknya, alumni kemas bukan sahaja terdiri daripada lepasan pendidikan awal kanak-kanak tetapi juga daripada program pendidikan dan latihan kemahiran. Hal ini menunjukkan bahawa mandat kemas, mandat kemas merangkumi pelbagai aspek pembangunan insan sekaligus membantu melahirkan individu yang berkemahiran, berdikari dan berdaya saing. kesimpulannya melalui pendekatan maklum balas berterusan dan kajian berasaskan keperluan sebenar masyarakat. Kemas dapat memastikan mandat tradisionalnya terus relevan dan berkesan dalam menghadapi cabaran masyarakat pada masa kini. Saya kira itu sahaja daripada saya. Ini merupakan carta organisasi Jabatan Kemajuan Masyarakat di daerah Muak carta organisasi kemas di daerah Pua mempunyai tiga parlimen iaitu Pago, Bakri dan juga Muar yang diketuai oleh Puan Nur Aliza selaku pegawai kemas daerah 544. E Pada bahagian utama iaitu sumber manusia dan pentadbiran, terdapat dua jawatan yang menguruskan perkara berkaitan iaitu pembantu takbir dan pemaju masyarakat khas Bahagian ini berada di peringkat atas dan bertanggungjawab terhadap pengurusan sumber manusia serta pentadbiran keseluruhan daerah. Di Parlimen Pago mempunyai lima jawatan penting iaitu penolong pegawai komuniti dan kemahiran, penolong pegawai pendidikan kanak-kanak, pembantu pembangunan masyarakat kanan pendidikan kemahiran, pembantu pembangunan masyarakat kanan pembangunan masyarakat dan dan pembantu pembangunan masyarakat kanan pembangunan desa yang terdiri daripada dua orang. Pegawai-pegawai ini penting dan bertanggungjawab dalam menguruskan urusan dalaman dan luaran pada setiap parlimen. Jabatan Kemajuan Masyarakat Kemas adalah agensi di bawah Kementerian Kemajuan Desa dan Wilayah yang memberi fokus kepada pembangunan modal insan, pendidikan awal kanak-kanak dan juga pemerkasaan masyarakat luar bandar. Identiti Kemas turut mencerminkan komitmen jabatan dalam membangunkan masyarakat secara menyeluruh dan berterusan. Penjenamaan kemas bukan sekadar pada logo atau simbol rasmi tetapi turut merangkumi nilai, imej dan persepsi masyarakat terhadap kemas pen, penjenamaan yang kukuh terhadap masyarakat dapat meningkatkan kepercayaan masyarakat, memudahkan komunikasi program dan perkhidmatan dan selain itu turut mem memperkuatkan imej kemas ke tahap yang lebih mesra dan berwibawa. Elemen utama identiti dan penjenamaan kemas meliputi logo, warna korporat, tipografi, komunikasi sos visual, dan nilai trust. Semua ini selari untuk mencerminkan imej profesional, mesra masyarakat dan berorientasikan khidmat. Terusnya bagi perincian logo, nama, warna dan cerama kemas. Bagi logo, logo melambangkan tanggungjawab kemas dalam pembangunan masyarakat. Bentuk dan simbolnya menyerlahkan kepentingan pendidikan dan komuniti. Manakala nama pula merupakan Jabatan Kemajuan Masyarakat atau lebih mudah mesra dikenali sebagai Kemas, mencerminkan fokus jabatan terhadap kemajuan sosial dan pembangunan dua bandar manakala pada aspek warna korporat pula merupakan warna rasmi yang melambangkan kestabilan, integriti dan komitmen terhadap masyarakat. Manakala bagi aspek jenama, identiti visual yang konsisten dalam semua bahan promosi dan komunikasi dapat memastikan mesej kemas lebih mudah dikenali dan diingati walaupun pada kalangan penduduk di luar bandar. Kemas turut menyediakan pelbagai produk dan perkhidmatan yang menyokong pembangunan komuniti termasuklah pendidikan awal kanak-kanak melalui taska dan pusat asuhan kanak-kanak. Program pembangunan komuniti seperti latihan kemahiran, kursus keusahawanan dan pembangunan keluarga. Dan yang terakhir adalah aktiviti sosial dan kebajikan yang bertujuan untuk memperkukuhkan perpaduan dan kesejahteraan dalam kalangan masyarakat. Keistimewaan kemas berbanding agensi lain, yang pertama, fokus khusus kepada pembangunan masyarakat luar bandar. Yang kedua, menyediakan perkhidmatan holistik daripada aspek pendidikan, latihan sehingga ke pembangunan sosial. Dan yang ketiga, mempunyai jaringan komuniti yang luas dan dipercayai oleh rakyat. Dan yang keempat, program yang mesra keluarga dan mudah diakses oleh semua lapisan masyarakat. Identiti dan penjenamaan kemas bukan sahaja aspek visual tetapi strategi penting dalam membina imej, kepercayaan dan keberkesanan perkhidmatan kepada masyarakat. Dengan identiti yang jelas, kemas dapat mengekalkan imej profesional, mesra masyarakat dan ber berwibawa, seterusnya dapat memastikan masyarakat luar bandar mendapat manfaat secara optimum. Jabatan Kemajuan Masyarakat atau Kemas merupakan sebuah agensi di bawah Kementerian Kemajuan Desa dan Wilayah yang berfungsi sebagai pemacu pembangunan sosial dan pendidikan komuniti khususnya di kawasan luar bandar dan separa bandar. Keberkesanan peranan Kemas bergantung kepada keupayaannya mengenal pasti halayak sasaran secara strategik agar setiap program yang dilaksanakan benar-benar memenuhi keperluan masyarakat. Halayak sasaran utama kemas ialah kanak-kanak prasekolah berumur 4 hingga 6 tahun. Kemas mengendalikan tabika kemas dan taska kemas yang bertujuan menyediakan pendidikan awal kanak-kanak secara holistik. Di tabika kemas, kanak-kanak didedahkan kepada pembelajaran asas seperti literasi awal, namerasi, kemahiran sosial serta pembentukan sahsia dan nilai murni program seperti didik hibur, aktiviti pembelajaran berasaskan permainan, serta penerapan nilai patriotisme dan kebersihan diri membantu kanak-kanak bersedia dari segi mental dan emosi sebelum memasuki sekolah rendah. Dalam aspek kurikulum, pembelajaran di Tapika Gemas adalah selaras dengan kurikulum standard prasekolah kebangsaan atau KSPK yang menekankan perkembangan menyeluruh kanak-kanak merangkumi aspek jasmani, emosi, rohani, intelek dan sosial. Selain itu, elemen pendidikan agama dan nilai moral turut diterapkan melalui kelas agama asas seperti pengenalan kepada doa harian, adab harian dan pembentukan akhlak mulia. Sebagai contoh di beberapa negeri seperti Johor, pendekatan pendidikan awal Islam turut dilaksanakan melalui program Ikhfa Johor yang memberi penekanan kepada asas Al-Quran, fardu ain dan pembentukan sahsia kanak-kanak sejak usia awal. Selain kanak-kanak, ibu bapa dan penjaga, khususnya daripada keluarga berpendapatan rendah, turut menjadi halayak sasaran penting bagi kemas. Golongan ini dilibatkan melalui program sokongan keluarga dan keibu bapaan program keibubapaan kemas yang memberi pendedahan tentang kepentingan pendidikan awal kanak-kanak, teknik asuhan positif serta peranan ibu bapa dalam menyokong pembelajaran anak-anak di rumah. Selain itu, penglibatan ibu bapa dalam aktiviti sekolah seperti gotong royong dan mesyuarat PIBG Tabika Kemas turut mengukuhkan hubungan antara institusi pendidikan dan komuniti setempat. Seterusnya, Golongan belia dan remaja luar bandar merupakan halayak sasaran strategi kemas bagi memastikan kesinambungan pembangunan masyarakat. Kemas melaksanakan program pembangunan belia yang merangkumi latihan kemahiran asas seperti jahitan, masakan, keusahawanan kecil serta kemahiran insania seperti kepimpinan dan komunikasi. Program ini dapat membantu belia meningkatkan keboleh pasaran diri, mengisi masa lapang secara produktif dan mengelakkan penglibatan dalam gejala sosial. Kemas turut memberi fokus kepada golongan dewasa termasuk wanita luar bandar serta penjawat awam yang telah bersarah. Bagi wanita dan golongan dewasa, kemas menyediakan kelas kemahiran seperti jahitan, masakan, kraftangan dan keusahawanan kecil yang bertujuan meningkatkan kemahiran hidup serta peluang menjana pendapatan. Manakala, bagi penjawat awam yang bersara, Kemas menawarkan platform pembelajaran sepanjang hayat melalui penyertaan dalam kelas kemahiran, aktiviti sukarelawanan, program komuniti dan latihan keusahawanan kecil. Golongan ini bukan sahaja memperoleh manfaat dari segi pengisian masa secara produktif, malah berpeluang menyumbang pengalaman dan kepakaran mereka kepada komuniti setempat. Akhir sekali, masyarakat setempat secara keseluruhan turut menjadi halayak sasaran kemas. Ini termasuklah ketua kampung, jawatan kuasa penduduk serta komuniti luar bandar. Kemas menganjurkan program pembangunan komuniti, ceramah kesedaran sivik, aktiviti gotong-royong dan kursus kemasyarakatan yang bertujuan memupuk semangat kerjasama, perpaduan dan tanggungjawab sosial dalam kalangan penduduk setempat. Secara keseluruhannya, halayak sasaran kemas merangkumi pelbagai lapisan masyarakat bermula daripada kanak-kanak prasekolah, ibu bapa, belia, golongan dewasa, wanita luar bandar sehinggalah kepada masyarakat setempat secara menyeluruh. Setiap program yang dilaksanakan disesuaikan dengan keperluan halayak sasaran masing-masing bagi memastikan impak pembangunan yang berkesan dan mampan hal ini turut membuktikan bahawa kemas bukan sekadar sebuah agensi pelaksana tetapi merupakan rakan strategik dalam memperkasakan masyarakat dan menyokong agenda pembangunan negara. Setiap daripada syarikat korporat akan menghadapi isu dan krisis yang perlu ditangani dengan segera. Oleh itu, kemas juga tidak terkecuali daripadanya. Isu yang pertama yang dihadapi oleh kemas ialah kehilangan kaki tangan untuk berkhidmat sebagai guru di tabika kemas. Hal ini demikian kerana jika ingin menjadi guru kemas perlu memenuhi beberapa syarat iaitu yang pertama pemohon hendaklah memiliki diploma pendidikan awal kanak-kanak. Yang kedua, Pemohon hendaklah berkhidmat di Kemas selama lima tahun dan ketika pemohon hendaklah menyambung ijazah dalam pelbagai bidang. Isunya adalah guru yang telah berkhidmat di Tabiqah Kemas selama lima tahun dan menyambungkan pelajaran ke peringkat ijazah pelbagai bidang akan memilih untuk bekerja sebagai guru di bawah KPM kerana guru di bawah KPM mempunyai grade DG9 manakala guru di Kemas hanyalah grade DG5. Gred pekerjaan ini memainkan peranan yang penting kerana gred yang berlainan akan menawarkan gaji yang berbeza. Oleh itu, guru lebih memilih untuk bekerja di bawah sekolah-sekolah KPM berbanding tabika kemas kerana gaji yang ditawarkan. Oleh itu, kemas kehilangan ramai guru yang membuatkan mereka terpaksa membuka permohonan baru, menapis semula pemohon-pemohon berdasarkan kelayakan, menemubual semula dan menjalankan kursus perguruan ataupun latihan selama 4 hingga 6 bulan. Pengambilan guru baharu ini akan mengambil masa yang panjang dan guru sedia ada di Tabika Kemas perlu menggabungkan kelas mereka dan menguruskan bilangan murid yang ramai dalam satu masa. Dan inilah isu yang dihadapi oleh Kemas sekian tahun. Terdapat juga krisis yang dihadapi oleh kemas apabila kawasan yang dikendalikan oleh kemas mengalami bencana banjir, gangguan azilia dan kenaikan harga barangan. Maka, kemas akan mengambil langkah segera untuk menghantar maklum balas semasa kepada pihak atasan dan pihak atasan akan menguruskan krisis-krisis tersebut dengan menghubungkan krisis tersebut dengan kementerian atau agensi kerajaan yang telah ditetapkan dan inilah strategi komunikasi dalaman yang digunakan oleh Kemas untuk menangani isu dan krisis yang berlaku. Manakala, strategi komunikasi luaran KEMAS menggunakan sistem pengaduan awam iaitu PISPA untuk menerima aduan maklum balas daripada masyarakat setempat. Pendekatan ini membuktikan bahawa KEMAS menggunakan strategi komunikasi dua hala iaitu mendengar aduan daripada masyarakat dan menyampaikannya kepada pihak atasan. Seiring perkembangan teknologi, KEMAS turut memanfaatkan media sosial sebagai medium utama komunikasi. Antara platform yang aktif yang digunakan oleh KEMAS ialah laman web rasmi, Facebook di peringkat kebangsaan, negeri, daerah dan parlimen dan juga saluran YouTube. Melalui platform ini, KEMAS berkongsi aktiviti, program dan perkhidmatan yang ditawarkan oleh KEMAS untuk membina kepercayaan masyarakat. Melalui peranan KEMAS sebagai penggerak komuniti dan saluran maklum balas masyarakat, kemas terus komited dalam memperkasakan pembangunan masyarakat secara inklusif dan berterusan.